Maka hendaklah engkau peliharakan matamu itu daripada empat perkara. Berarti mata katanya uji jaga put boh baru terpelihara. Pat-pat man put boh mata terpelihara. Pertama engkau peliharakan daripada melihat akan segala yang haram, yang diharamkan seperti melihat perempuan yang hilat. Lagi contoh kebuka haju rinang. Tapa kita nyuri rinang le tak yang gagal le kan? Kan lupa rinang le yang maksiat tak kaya ke hana maksiat tu god. Kayanya. Paling-paling god tak gagal kebuka. Kayanya tapi nyuri rinang pada god kita. Roh dak ubo hidung, roh dak ui ke wakiban tikem di tiga kumjau. Nyan ipreh kem na ya na kem kem ipreh. Ipreh kem lo. Ha kinan maksiat hang bi kala nurinang. Nggak terjaga. Hana urino. Hana urino. Kon bidah. Hana silah kat umumnya ketanya mesti ka lanjut umum hang bim kawin ku bi sila Allah. Kanya? Ya. Ku ju tambah sepa. Hanya ku bi u mesti tekedi. Pak tahajud tu paling jarang kan? Ngan muka gitu tilik galan bentu bantawa ke hana galak tu. Kape ada ih rasa. Ben maka jijit galan ke galan jarang nyan tanda mi lembut jarang lembut ruam ni. Eh tak u jarang gasa lagi bak sagai nya rumnya baju dah. Eh tak u muka lembut badan pilem lembut. Yeah. Man bek tertipu nu ju maya leui sodae leui bolip leui bubudak nan ni arah muka ai le bentu i sodae le ji tangi yang le katanya tanyo malam-malehan malam-malehan tangi yang banta tepu tiga ka hi burung jadi yurah muka-muka sebab ini anak nanti ana ubat tu ubat tu putih nah ubat pincam nah ubat bunga. Oh, bunga hanya lupa macam tu. Pura-pura perikun, pura-pura sedat. Dia berkum bungong-bungong, bungong-bungong merah. Ubat tu bukan. Nak buat bungong sini? Nak puhi di. Ya, gad hi bunga. Ya, insyaAllah cak roh lebih gad. Support lebih gad lah. Ya, bunga. Ah, lagi apa ya? Cak roh ada bila bunga. Jadi paling walaupun hana berikut, walaupun hana get bagok, oh tak u kedro tu bukanlah tuan. Kamu dah tak u juga keturunan, tak u agama berek, keturunan berek, ada adalah sedikit, nggak apa-apa. Tak u wajah pi sedih, sedikit. Baik hanta tuju bal hitam kawin. Lagi aja aku dah minta lu, aku dah kajak kerok empat PR BT. Hanta minta. Bu, oh, aku berdaya hanta tuju ini. Kadang-kadang tak sampai lagi nya. Dia kadang-kadang aku ni nak ambil depan tu kau bagi nanggo. Ha. Bunda dah nak dalam ya. Berarti jaga urinang, pula urinang yang hilat, nan urinang hilat. Miakun katanya urinang sidai. Asal kadu guru agam si kai he he. Nya hang guru gi upluang aju dari bejo. Ha, mia tangi yang lagi tanya dek tahi tiga makin ilingi ke iyang pampum pampi milingi tanya berubah aju. Nyan guyu hang kebingi yang urinang yang hidat lagi laginya urinang jahat. Kalau pun mata guyu jaga guyu hang kebingi kurang eh. Kalau kedua engkau peliharakan daripada melihat muda balia yang yang baik rupanya dengan syahwat nyo bahurino hanggubi kalan ketanyo yang ganteng kan yang anu muda matang ganteng ganteng urino bumi yang mudanya ada mau kudraw ya cik cik nanti urino pi hanggubinya nguragam bukan nguragam itu hanggubinya urino urino pi hanggubinya nguragam lebih bahaya urino nya nguragamnya. Urinang duduk aku yang lepas kami. Ha saya kejak leh duduk urinan aja. Beda nafsu katanya siapa? Akan segera nafsu urinang. Segera akan
ban beda tanyo tilik ngau rinang tilik. Kasi baik nak pulih rinang berangkau. Takoi u dia orang dekat takoi u gop gandeng. Eh? Sambat. Hal kalem. Yang kedua, jino yang kelain ya. Ketiga, engkau peliharakan daripada melihat kepada orang yang Muslim dengan menghinakan akan dia. Beda hina gop pada kalen jih mesti Hanasari ja. Hanasari sari jalan ha. He Jokowi bukan. Kata hina gop. Dan haji nak cacat becuk. Kata hi hina hanggubi kalen untuk hina. Kalen jih tak ingat kepada Allah Ta'ala bersyukur genyan cacat katanya hana cacat tak bersyukur kepada Allah Ta'ala hanggubikalan untuk menghinakan orang lain. Orang yang panjang taku, panjang taku lagi ada iri ya ji. Ya bapak ya hanjir latih walaupun latih ketihan hanjir menghinakan orang lain orang lain ya. Kenyataan wajah kenyataan kok iya tegak buruk. Anjir sih.